Saudara minggu lalu Kementerian Kesihatan memaklumkan terdapat peningkatan kes demam campak sehingga 30 Jun lalu 73 kes yang disahkan telah dilaporkan berlaku di wilayah Persekutuan Kuala Lumpur 79% dikatakan tidak mendapat suntikan vaksin apa mungkin sebabnya kita akan cuba mendapat lebih informasi mengenai penyakit ini dan untuk itu kami bawakan ke studio hari ini ialah Dr Rohani Jahis beliau merupakan pakar perubatan kesihatan awam bahagian kawalan penyakit Kementerian Kesihatan. Terima kasih Dr sudi bersama kami. Terima kasih kembali untuk kami. Baik sebelum kita um, apa uh, merungkai lebih lanjut mengenai penyakit ini kalau boleh Dr berikan keterangan kepada mereka di luar sana mengenai penyakit demam campak ini? Penyakit demam campak ataupun measles ini adalah satu penyakit yang disebabkan oleh virus measles. Uh -huh. uh, virus ini sangat-sangat uh, mudah berjangkit dan dikatakan apabila ada seorang kes measles, ada 15 ke 20 orang lagi yang telah dijangkiti. menunjukkan uh -huh. betapa ia mudah berjangkit. Uh, penyakit ini di tunjukkan orang mereka yang di yang dijangkiti oleh virus measles akan menunjukkan katputul uh, gejala measles uh, gejala demam uh -huh. uh, selepas 5 ke 12 hari mereka terdedah kepada kepada virus ini selepas uh, 3 ke 4 hari mereka mengalami demam mereka akan mula menunjukkan uh, ruam ruam bermula dengan muka kemudian uh -huh. uh, merebak ke seluruh badan Selain daripada itu, mereka yang dijangkiti uh, virus ini juga menunjukkan gejala uh, konjantibitis iaitu mata merah, uh, sesema dan juga batuk yang tidak berkahak. Yang tidak berkahak. Ya. Tapi... Um, kesan ataupun yang paling utama adalah mereka akan mengalami demam. Ya. Baik itu untuk peringkat usia yang keberapa berapa ataupun semua mengalami gejala yang sama. Semua akan mengalami gejala yang sama. Uh -huh. ya. Baik um di permulaan awal mereka katakan 79% tidak mendapat uh, suntikan vaksin. Kalau boleh doktor jelaskan lebih lanjut. Okey. Kebanyakan kes-kes measles berlaku di kalangan kanak-kanak yang berumur kurang daripada 7 tahun uh -huh. dan di Malaysia kita memperkenalkan pelarian uh, measles pada umur 12 bulan. Uh -huh. Jadi dalam uh, kebanyakan kes-kes measles tersebut, uh, mereka adalah kanak-kanak uh, yang belum layak lagi mendapat pelalian measles iaitu berumur kurang daripada 12 bulan uh -huh. dan juga mereka yang tidak mendapatkan pelalian measles dalam lingkungan umur 1 tahun hingga 6 tahun uh -huh. sebab uh, dalam umur 7 tahun di sekolah mereka akan mendapat uh, dos pelalian yang kedua jadi bila dapat pelalian yang kedua uh, kemungkinan apa kebarangkalian mereka terlindung daripada measles sangat-sangat tinggi hampir uh -huh. 100 berbanding dengan apabila diberi pelalian pada umur 1 tahun kemungkinan mereka terlindung hanya 95%. Maksudnya ada 5% lagi yang mungkin tidak terdedah walaupun kita berikan pelalian measles. Ini kita panggil zero conversion. Rate. Zero conversion. Yeah. By um kalau boleh doktor kongsikan kepada kami um ada atau tidak uh, kematian yang disebabkan oleh measles ini penyakit demam campak ini. Yeah. Uh, kematian akibat demam campak memang telah sangat-sangat berkurang kita bandingkan dengan pada awal tahun 1980-an uh -huh. kerana kejayaan uh, pelalian measles walaupun bagaimanapun dalam keadaan wabak di mana kejadian measles merebak di dalam komuniti bagi uh, mereka yang mempunyai status imun, uh, imunisasi yang rendah uh -huh. sistem imuniti yang rendah mereka mudah mendapat uh, komplikasi kepada jangkitan measles, uh -huh. uh, komplikasi yang kerap ialah pneumonia, jangkitan paru-paru, uh, otitis media iaitu jangkitan uh, telinga tengah dan juga uh, pada keadaan yang tertentu dia boleh uh, menyebabkan encephalitis maksudnya jangkitan tu pergi kepada otak. Uh -huh. uh, tetapi yang kerapnya adalah pneumonia dan pada tahun lepas dan tahun ini kita ada satu kematian setiap satu tahun lepas seorang. Dan Tony seorang. Dan kedudukan kes kematian ni berlaku di kalang di, kepada kanak-kanak yang mempunyai status imuniti yang rendah sama ada mereka mempunyai penyakit yang lain, contohnya mereka ada bronchial asma, memang sistem paru-paru mereka tak begitu kuat dan juga yang sebelum ni kita yang tahun lepas kita ada masalah sindrom, dia ada penyakit lain lah yang menyebabkan cenderung untuk Penyakit Mizus ini menjadi komplikasi. Baik itu uh, kepada mereka yang mempunyai masalah kesehatan yang lain. Baik melihat kepada kalau kita boleh kaitkan kalau uh, demam denggi ataupun nyamuk aedes ini um, ada pakar menyatakan bahawa tahap um, pembasmian uh, nyamuk aedes ini sudah semakin uh, kurang. Uh, menyatakan uh, sel daripada nyamuk aedes ini semakin meningkat. Adakah uh, benda itu berlaku kepada demam campak ini? maksudnya um, vaksin untuk memulihkan atau demam campak itu sudah tidak boleh digunakan sepenuhnya okey untuk uh, untuk virus measles walaupun dia ada berbagai-bagai serotype atau berbagai-bagai jenis tetapi uh -huh. alhamdulillah kita vaksin yang ada untuk measles boleh uh, melindungi untuk semua jenis serotype secara uh, puratanya keseluruhan uh, yeah. keseluruhan tidak ada isu seperti denggi di mana ada dan 1, dan 2, dan 3 dan 4 uh -huh. yang mana vaksin perlu diwujudkan untuk keempat-empat dan tetapi untuk measles walaupun contohnya di negara kita a uh, serotype yang biasanya ialah serotype D9 dan D8 mm. uh, vaksin measles yang kita gunakan dalam sistem perkhidmatan kita dan juga di, di semua seluruh dunia boleh melindungi semua serotype measles mm. buat masa ini tidak ada perubahan kepada virus measles ini menyebabkan vaksin itu tidak berkesan. Uh -huh. Baik, kepada mereka di luar sana yang saya kira uh, tentu ada di luar sana yang belum pernah mendapat suntikan vaksin, boleh atau tidak mereka walaupun uh, tidak kira lingkungan usia yang mereka sekarang sudah dewasa ataupun agak berumur untuk mendapatkan suntikan vaksin ini, Doktor? Lazimnya uh, kita memberi perkhidmatan kepada mereka yang di klinik kesihatan berumur kurang daripada 6 tahun uh -huh. ke bawah. Uh, walaupun pun pandangkan measles ini adalah satu penyakit yang endemik, maksudnya sangat-sangat kerap berlaku di negara kita, uh, makanya kebanyakan kita kita semua ni penduduk Malaysia uh -huh. telah terdedah kepada jangkitan measles dan kita telah membentuk uh, imuniti yang semula jadi uh -huh. di mana imuniti ini uh, berpanjangan, maksudnya kita terlindung sepanjang hayat kita insyaallah. Uh -huh. Terma kasih cuma apabila mereka tidak pernah terdedah kepada measles, mereka kemungkinan boleh dapat. Mizel, hmm. uh, even uh, masa sekarang kita ada uh, kejadian kes Mizel di wilayah, terdapat tiga kes di kalangan orang dewasa tapi mereka tidak menunjukkan komplikasi yang teruklah. Uh -huh. uh, maksudnya mereka tidak pernah mendapat pelalian Mizel sebelum ini. Belum pernah mendapat ha. pelalian ataupun jangkitan. Baik, um, bagaimana sebenarnya penyakit ini uh, tersebar ataupun merebak? Penyakit ini disebarkan melalui uh, cecair uh, mulut dan juga Uh, hidung uh -huh. kerana apabila seorang itu dijangkiti oleh virus measles dia uh, virus ini akan uh, berkembang biak di kawasan nasofaring kita uh -huh. di bahagian tekak belakang hidung kan jadi apabila uh, seorang itu bersin bercakap batuk daripada secretion yang keluar daripada mulut dan hidung uh -huh. mereka uh, virus itu boleh menjangkit kepada orang lain jadi cuba kita bayangkan kalau orang tu bersin jauh dia bersin jadi ...mudah merebak kepada orang lain. Sangat mudah sebenarnya Sangat penyakit mudah. ini merebak? Sangat mudah. Ya. Baik, um, kekerapan ataupun jika seseorang itu... ...telah dijangkiti oleh virus ini... Uh, ...dia telah pulih dan ada atau tidak kemungkinan... ...untuk dia mendapat semula jangkitan virus ini? Uh, lazimnya uh, imuniti yang terbentuk melalui uh, jangkitan semula jadi... ...akan berkekalan, berpanjangan. Uh -huh. Sebab uh, uniknya uh, sistem imuniti badan kita... Dia ada sistem yang kita panggil memory cell. Memory cell. Ha, dia ingat apa yang telah berlaku dalam badan kita. Jadi apabila kita terdedah lagi kepada virus measles, uh -huh. sistem badan kita akan segera membentuk uh, antibodi untuk melawan virus yang uh, masuk ke dalam badan kita. Seperti uh -huh. askar lah, maknanya kita dah latih askar kita. Apabila ada musuh yang dia kenal pasti sebagai musuh, uh -huh. dia akan cepat-cepat tubuhkan dia punya kekuatan dan melawan balik uh, virus tersebut. Baik, um, saya pernah teringat jika kita masih kecil dahulu jika kita demam ataupun kita, uh, ibu bapa kita merasakan kita akan uh, menghidap penyakit demam campak ataupun sebagainya kita akan cepat-cepat dimandikan dengan air kelapa, diberi minum air kelapa. Tetapi bagi doktor dari segi kesihatan apa sebenarnya yang harus uh, kita lakukan untuk mengatasi masalah ini? Memandangkan measles ni sangat mudah berjangkit uh -huh. bagi ibu bapa yang anaknya dihantar ke taska atau tadika kita nasihatkan jangan hantar anak ke tadika atau taska uh -huh. kerana dia akan menjangkiti kanak-kanak lain even kalau ke sekolah pun kita tetap nasihatkan untuk ke sekolah uh -huh. kerana boleh menjangkiti murid-murid lain walaupun kita katakan uh, kebanyakan murid-murid uh, atau anak-anak uh -huh. telah mendapat pelalian tetapi terdapat juga kanak-kanak kita yang masih lagi uh, tercicir pelalian uh -huh. ya yeah? jadi kita nasihatkan untuk tidak diberi uh, tidak dibawa dihantar ke sekolah atau tadika yang kedua, dapatkan nasihat doktor kerana sekiranya anak-anak tersebut mempunyai masalah dengan sistem imuniti, kita bimbang boleh mendapat komplikasi kepada jangkitan wizer. Harus segera berjumpa dengan doktor. Yes. Baik, ada atau tidak um, pihak Kementerian menyediakan perkhidmatan untuk memberikan suntikan kepada mereka yang di luar sana yang masih uh, belum mendapat ataupun yang tercicir ini? Uh, untuk mana-mana kanak-kanak yang tercicir pelalian uh, measles, kita nasihatkan uh -huh. untuk mendapatkan perkhidmatan ini di klinik-klinik kesihatan berhampiran. Uh, cuma bawa kad kanak kesihatan kanak-kanak, uh -huh. maklumkan kepada kakitangan kita yang kanak-kanak ini terticir uh, pelalian measles untuk mendapatkannya. Sebab negara kita bersama dengan negara-negara lain di rantau uh, Asia Pasifik sedang berusaha untuk menjadikan measles suatu penyakit yang telah dieliminasi ataupun telah dieradikasi. Mula, mula eliminasi, kurangkan dulu kemudian kita ke arah eradikasi. Sebagaimana yang telah dibuat di beberapa buah negara di rantau rantau Asia Pasifik contohnya Australia, uh -huh. New Zealand. Walaupun negara Kambodia yang kita rasa begitu jauh di sana tetapi uh -huh. dia juga telah berjaya membasmi uh, measles begitu juga Brunei, ya? uh -huh. tapi kita masih lagi tinggi dengan kejadian measles. Um, apa mungkin faktor yang menyebabkan kita masih lagi uh, tinggi uh, dalam kes uh, ini, doktor? Kalau boleh, doktor, salah satu sebab yang utama ialah terdapat yang lagi komuniti uh, kita yang belum mendapatkan pelarian measles, anak-anak uh -huh. kita yang belum mendapatkan pelarian measles, uh, keciciran atas sebab-sebab tertentu uh -huh. yang hanya ibu bapa saja yang tahu, ya, yeah? uh, dan terdapat juga kes-kes uh, peningkatan kes-kes measles oleh kerana kemasukan uh, pendatang asing. Uh -huh. uh, contohnya pada tahun lepas kita ada kes-kes measles di kalangan pendatang daripada negara China. Uh -huh. uh, tahun ini, kita ada kejadian eh uh, measles di kalangan pendatang daripada Myanmar. Uh, uh -huh. kita memang memberi mereka pem, uh, pelalian apabila mereka datang ke klinik kesihatan kita ataupun uh -huh. berlaku wabak di lokaliti mereka. So kita harapkan penduduk-penduduk uh, Malaysia datang mendapatkan pelalian bagi mengelakkan diri mereka mendapat jangkitan daripada pendatang-pendatang asing uh -huh. yang uh, membawa bersama virus ini. Dan dari pihak Kementerian Kesihatan pula apa yang telah dilakukan ataupun sedang dilakukan ataupun akan dilakukan bagi membasmi uh, peningkatan kes ini. Selain meningkatkan uh, liputan pelalian di kalangan kanak-kanak, uh -huh. uh, kita juga uh, melakukan aktiviti-aktiviti pendidikan kesihatan dan promosi bagi menarik Uh, perhatian ibu bapa uh -huh. dan mendapatkan uh, suntikan di klinik kesihatan kita selain daripada itu apabila ada sahaja kes-kes measles dilaporkan uh -huh. walaupun satu kes pegawai-pegawai uh, penyiasat kita di lapangan akan pergi ke lapangan dan mencari kes-kes lain kes-kes uh -huh. measles lain yang ada di lapangan untuk memastikan kita dapat mem membendung kejadian wabak uh -huh. kerana kes ni mudah merebak kan jadi kita membendung dengan uh, membuat penyiasatan rumah ke rumah Uh, meninjau berapa jauhkah uh, liputan yang, ber, yang ada di situ uh -huh. dan sekiranya liputan rendah ataupun terdapat kanak-kanak yang cicip pelarian measles kita uh -huh. akan memberikan pelalian secepat mana ianya merebak doktor secepat uh, mana ia menjangkiti uh, uh, yang lain okey uh, apabila seorang itu mempunyai gejala uh, demam dia uh, sudah boleh menyebarkan virus tersebut. Uh -huh. dikatakan bahawa virus measles ni akan tersebar 4 hari sebelum keluar rash, uh -huh. maksudnya apabila dia mula mula demam kan dan 4 hari selepas timbul ruam. Bermakna dalam lingkungan 8 hari dia boleh virus um, itu boleh tersebar kepada orang mm -hmm. lain dan apabila individu itu mendapat virus tersebut, dalam tempoh lima hari dia akan mula menunjukkan tanda-tanda uh, uh, demam. Mm -hmm. Yang pertama lah yang demam. Tetapi simptom ini sama seperti simptom demam denggi Doktor? Sama. Maksudnya untuk um, mendapatkan kepastian, um, mereka di luar sana harus segera berjumpa dengan Doktor? Ya, yeah. ya. Yeah susah untuk kita untuk orang awam kita boleh suspek saya tapi untuk mm -hmm. uh, untuk mengesahkan yang uh, apakah penyakit yang menjangkiti mereka mereka perlu mendapatkan uh, nasihat daripada doktor. Lah. sebab mm -hmm. untuk mendiagnos kedua-dua jenis penyakit ini kita perlu ambil darah untuk disahkan dengan ujian makmal mm -hmm. sama ada uh, jangkitan measles ataupun jangkitan uh, denggi Baik Doktor, um, kalau kita berada di kawasan kampung ataupun uh, mereka yang masih mengamalkan perubatan uh, tradisi, uh, uh, ada yang menggunakan daun semambu, uh, seperti saya katakan tadi, buah kelapa, air kelapa dan sebagainya. Adakah itu sekarang masih rasional atau bagaimana? Uh, sebenarnya untuk uh, ubat-ubatan tradisional, dia tidak ada uh, bukti saintifik menunjukkan bahawa ia berkesan uh -huh. dalam uh, mengawal ataupun menyembuhkan jangkitan measles uh, ya. walaupun kalau misalnya peka, uh, pe, apa praktik-praktik uh, yang hendak dibuat itu tidak menyebabkan komplikasi ataupun masalah perubatan uh -huh. kita kita tak jadi masalah boleh boleh diteruskan. Uh -huh. Tetapi apabila praktik-praktik yang menyalahi uh, perubatan moden yang boleh menyebabkan lagi masalah kepada anak, eh, kita nasihatkan untuk uh, dapatkan nasihat daripada doktor. Lah, hmm. Baik. Daripada. Um, kita, um, untuk mereka di luar sana berjumpa dengan doktor, ada yang mungkin takut untuk berjumpa dengan doktor dan sekadar membiarkan um, demam campak ini, apabila keluar uh, ruam merah dan dia akan kering seperti biasa. Kalau itu yang tidak ada komplikasi. Tetapi, um, kalau kita melihat secara sendiri sejauh mana ataupun um, sampai bila jangka hayat demam apa demam campak ini berterusan dalam seorang antibodi itu. Okey. Apabila seorang itu telah membentuk antibodi, uh, dia akan uh, antibodi itu akan melawan virus measles yang ada uh -huh. dalam tubuh kita dan dalam tempoh satu minggu lazimnya yang kanak-kanak seorang kanak-kanak yang sihat dia akan pulih sepenuhnya tanpa komplikasi satu minggu. Yeah. Baik, ada yang mengatakan kalau demam campak ini apabila um, secara permulaan dia akan keluar biji-biji uh, yang berair tetapi dia kata akan pecah. Atau bagaimana sebenarnya demam campak ini sehingga dia apa mengering dan sebagainya. Oh okey. Yang itu sebenarnya chickenpox. Uh -huh. uh, untuk berbeza. Uh, berbeza. Uh, dia dua dua virus yang berbeza. Untuk measles dia tidak ada air. Uh -huh. Dia macam uh, ruam seperti denggi. Uh -huh. Cuma dia bentuk dia timbul sedikit. Itu chicken pox. Itu, itu campak. Uh, campak. Uh -huh. Dia timbul sedikit dan merah-merah, ke merah-merahan. Uh -huh. uh, Dengi dia duduk bawah bawah kulit dia uh -huh. tidak timbul. Manakala untuk chicken pox dia berbentuk bulat-bulat besar sedikit uh -huh. dan ada air dalam tu. Jadi dalam air itu ada virus uh, small pox, eh, uh -huh. chicken pox sorry, chicken pox uh -huh. dan virus tu boleh merebak ke tempat lain lah um ke, maksudnya kepada individu-individu lain selain daripada melalui iscretion uh, apa percakapan atau batuk. Maksudnya uh, simptom dia sama tetapi virus yang berlainan. Virus yang berlainan, simptom uh, dia punya rash tu berbeza sedikit. Berbeza sedikit. Uh, um chickenpox ada air dalam uh -huh. dia. Uh, tetapi kalau measles dia hanya ruam-ruam merah yang timbul, yang tinggi sedikit. Uh -huh. Dia ruam merah saja. Seperti ha, bagi, bagi gambar tadi kan ruang merah saja, tidak ada Aha. air dalam tu. Kalau ada air, eh adalah chicken box. Uh -huh. Tetapi um, uh, dari segi tahap kegatalan ataupun apa kalau kita katakan setiap mereka yang mengalami uh, sama ada chicken box ataupun campak ini akan mengalami uh, simptom kegatalan itu. Semua sama atau bagaimana? Uh, di, dikatakan bahawa yang uh, kena measles tu lagi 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 gatal lah. kena, Cham eh, maksudnya campak, campak. campak lagi teruk daripada chicken pox ataupun sama sahaja. Uh, kalau kita lihat dari segi ruam, uh -huh. chickenpox lagi teruk sebab dia besar-besar uh -huh. dan ada air, bila pecah sakit kan? Uh -huh. uh, bawah tu dia macam luka kan? Manakala uh -huh. untuk uh, ruam measles dia hanya timbul saja dan gatal. kita garu-garu uh, tu dia dia okeylah. Cuma kalau chickenpox bila kita garu-garu uh -huh. boleh dapat kita panggil secondary infection secondary infection. Ah, penyakit kedua disebabkan mm. oleh bakteria. Kadang-kadang kuku kita kotor kan, mm. ada bakteria bawah kuku, kita garu-garu-garu, kita boleh dapat jangkitan daripada uh, pada blister tersebut dan menyebabkan komplikasi lah. Komplikasi uh, yang terutama uh, parut. Parut. Uh, sebab bila dah dapat jangkitan kan, parut tu mungkin akan jadi lebih besar. Uh, lambat baik, kan betul. Dan akhir sekali nasihat doktor kepada mereka di luar sana untuk uh, lebih berhati-hati, uh, tidak kira apa juga jenis penyakit tetapi lebih kepada uh, penyakit demam campak ini. Uh, demam campak ni satu penyakit yang mudah berjangkit uh -huh. dan uh, sewajarnya uh, ia tidak lagi menjadi masalah dalam sebuah negara kerana telah terdapat vaksin yang uh, terbukti berkesan bagi menghalang, jangkita, uh, melindungi kanak-kanak daripada jangkitan measles. Jadi saya menyuruh kepada ibu bapa yang mempunyai anak-anak kecil untuk membawa anak-anak mereka ke klinik kesihatan berhampiran uh -huh. untuk mendapatkan pelalian tersebut. Dan sekiranya mereka mempunyai sebarang uh, pertanyaan ataupun sebarang kemeskilan mengenai vaksin measles, sila juga mereka ke klinik-klinik kesihatan kita untuk mendapatkan maklumat lanjut. Baik, terima kasih kami ucapkan kepada Dr. Rohani Jahis, beliau merupakan pakar perubatan kesihatan awam, bahagian kawalan penyakit Kementerian Kesihatan. Terima kasih sekali lagi.